Saya Zara Zamri dalam Semasa 10. Perhatian kepada keperluan komuniti Cina akan diberikan selari dengan kemakmuran negara. Perdana Menteri dalam catatan menerusi blog najibrazak.com berkata, komuniti Cina bukan sahaja memainkan peranan penting dari segi pembangunan ekonomi dan perniagaan, malah turut berjasa dalam perjuangan negara mencapai kemerdekaan. Dari segi pentadbiran, Datuk Seri Najib Tun Razak mengakui kerajaan sentiasa memastikan polisi-polisi yang digubal bersifat inklusif dalam memastikan keperluan setiap rakyat tanpa mengira kaum dipenuhi. Selain itu, beliau percaya PKS di Malaysia bakal menerima manfaat dan peluang ekonomi yang besar dengan adanya zon bebas cukai digital. Mengenai sekolah jenis kebangsaan Cina, satu isu yang dekat dengan komuniti Cina. Perdana Menteri berkata kerajaan terus memberi bantuan iaitu penubuhan 10 lagi sekolah Cina yang baharu di samping peruntukan tahunan RM50 juta untuk penambahbaikan sekolah Cina. Dalam memastikan dasar-dasar yang digubal mendepati keperluan komuniti Cina, beliau berkata kerajaan aktif mengadakan perbincangan dengan kumpulan dan persatuan seperti Gabungan Dewan Perniagaan dan Perindustrian Cina Malaysia dan Huazhong.